Saya gembira jumpa siapa-siapa yang macam tu. Saya saja dengan dia kadang memang saja cari tempat yang nampak macam orang kata lagi ganas, lagi teruk. Tapi sama je. Bayangkan depan kelab pun orang boleh nangis. Yang jaga kelab tiba-tiba nangis. Sama je manusia ni. Yang ikut-ikut saya mana-mana berdakwah tu pun semua kerja jaga kelab semua sekali. Dah lama dulu kita ketuskan tak betul dah semua sekali. Ramai semua sekali kerja kelab. Sekarang jaga semayang. Nama saya Abid Liu. Saya sekarang buat banyak dakwah-dakwah dekat mana-mana tempat lah. Jalanan semua sekali dan sekarang beginilah ceramah-ceramah bagi nasihat. So saya betul-betul belajar kenal Allah, belajar sembahyang masa saya umur 12 tahun. Suatu hari saya pada kecil degil, kawan budak-budak degil semua sekali. Macam-macam lah hobi yang tak baiknya. Satu hari saya pergi sekolah, ada seorang cikgu matematik bagi ceramah. Dia kata tinggal satu solat 80 tahun dalam neraka. Jadi masa tu saya dengar, saya nangis. Saya mula fikir mak ayah saya, keluarga saya. Dan saya sayang mak ayah saya. Saya sayang walaupun ayah garang sikit, mak lemah lembut, saya sayang dia. Sebab saya tahu dia kerja siang malam sayang saya tak nak dia masuk neraka. Itu yang membuat saya mencari, saya belajar. Saya pergi masjid, saya belajar kenal Allah, saya belajar Islam. Sampai masa tu ada orang datang berdakwah. Bila setiap kali orang tu balik, saya tak berani lambai depan-depan. 2-3 hari pendakwah tu datang, saya naik atas bukit. Tahu sebab apa? Sebab saya fikir, saya takut nangis depan dia. Sebab saya sedih, dah tak ada orang nak ajar saya semayang, dah tak ada orang nak sayang saya, dah tak ada orang nak makan dengan saya. Masa tu kan diorang siap ajak makan dalam dulang, kasih sayang kan. Jadi semenjak itu saya belajar kenal Allah dan saya semangat mula dapat dulu berubah lah. Saya semangat berdakwah sampai kawan saya tingkatan 1 dulu masa saya pergi. Masa saya umur 13 tahun, saya dapat ajak 7 orang kawan saya masuk Islam. So saya percaya doa ni sangat ajaib. Doa ni sangat ajaib. Tengah saya baca taklim, tak lama mak saya datang. Dia nangis. Lepas tu bapak saya tengah baca taklim, dia datang, dia nangis. Saya kata, Abid boleh ajar ayah kenal Allah semayang? Saya pun pegang tangan dia, ambil uduk, semayang sama-sama. Saya imam, dia makmum. Sepanjang semayang tu ayah saya nangis. Habis semayang dia tanya saya, Abid, Allah maafkan ayah tak? Ayah tak kenal dia, ayah tak pernah terima kasih pada dia, dia maafkan ayah tak? Saya kata, ayah nak tahu tak siapa bawa ayah hari ni ayah semayang? Bukan Abid, bukan mak, bukan siapa-siapa. Yang bawa ayah semayang, beri ayah hidayah ialah Allah SWT. Dan Allah tu tengah tengok ayah sekarang. Ayah saya pun nangis tak berhenti. Itulah hari yang sangat bahagia dalam hidup saya. Sebab tu gimana-mana saya suka tengok orang yang nampak orang panggil dia jahat, mungkin keluarga dia tak sayang dia. Saya tahu dia sebenarnya dia cuma rindukan kebaikan. Dia rindu mak ayah dia rindu kasih sayang Allah. Dia cuma orang yang baik. Cuma dia diuji dalam hidup. Setiap orang tu macam kita cuma nampak baik sebab Allah tutup aib kita. So saya selalu fikir begitu. Dan saya tahu setiap pertemuan perpisahan saya dengan seseorang tu, saya tahu tujuannya supaya saya makin dekat dengan Allah. Dan orang yang saya jumpa tu pun sikit sebanyak dia berfikir untuk semakin dekat dengan Allah SWT. Saya selalu ingat juga, kita hidup ni tak tahu nasib akhir. Nampak je macam ni, bukan main lagi janggut, berjubah kan. Sebenarnya kita semua sama, belum tahu nasib akhir kita lagi. Biasalah mula-mula sikit-sikit, biasalah keluarga kan, mana-mana pun. Tapi kita jadikan setiap yang terjadi tu membuat saya tak pernah benci siapa-siapa. Walaupun orang luar kadang-kadang yang menentang, yang marah, yang kata, saya sedih sikit tapi saya macam tak pernah simpanlah hati. Dan saya selalu fikir apa, kalau kita baik, orang buat jahat kat kita, kita buat jahat balik, kat mana baik kita? Kita belajar ilmu. Orang tiba marah kita, kita lawan dia lebih teruk pada dia marah kita. Mana ilmu kita belajar tadi? Mana semayang kita, mana Quran kita? Cuma kalau kita cuma pandai buat, sebab tu Nabi SAW bersabda, buat baik ni, buat baik pada orang buat jahat pada kita. Kedua, hubungkan silaturahim dengan orang yang memutuskannya. Ketiga, doakan orang-orang yang menzalimi kita. Itu akhlak. Dan itu tujuan Islam dihantar. Begitu. Mengenal Allah ni bahagia, menyebut nama dia bahagia. Dan hidup ni memang kita jadi Islam ke tak Islam, ujian saya datang kan. Betul ke? Kita baik ke jahat, mesti ada hari kita gembira sangat sampai ke telinga senyum. Ada hari menangis. Dan orang selalu kaitkan menangis susah tu dengan tak bahagia. Salah. Menangis tu bahagia. Menangis tu bahagia. Hari kita sedih, orang kata kita nangis, bahagia. Saya pada kecil pernah saya lapar, keluarga saya pernah diuji lapar. Saya doa, ya Allah saya nak makan, ya Allah saya nak makan. Makanan tak sampai-sampai. Saya nangis, ya Allah saya nak makan, ya Allah saya nak makan, tak ada makanan. Saya tak dapat makanan sampai sudah. Lambatlah maksudnya. Tapi doa saya macam tak kabul, tapi saya bahagia sebab saya berdoa pada Tuhan yang betul. Dan saya tahu dia dengar saya
Dan sebab tu saya tahu susah tu ada erti dia. Dulu saya tak faham. Sekarang saya baru tahu kenapa semua doa saya daripada dulu banyak yang belum dikabulkan masa tu. Rupanya Allah nak beri sesuatu yang lebih baik. So hari ni saya boleh ceramah pada anak muda. Supaya saya kalau tengok budak tidur tepi jalan, saya nangis. Saya kalau tengok budak tidur bawah jambatan, saya nangis. Tiba-tiba nangis. Apa kita nak buat? Sebab tahun lepas saya gembira jumpa 4 orang budak perempuan, dia pegang baby, tidur bawah jambatan. Bila hari saya dapat bantu dia, saya rasa sangat bahagia. Sebab dia macam anak saya. Dia kata saya kotor Ustaz, ni anak haram, saya buat kerja haram. Tak adik. Tak ada apa yang haram. Yang haram masa awak berzina tu je. Awak mengandung dia, awak tak haram. Anak ni tak haram, awak tak haram. Semuanya Allah yang jadikan. Allah sayang kat awak dia. Allah Maha Pengampun, Maha Penyayang. Budak-budak ni bila ajak semayang nangis. Ustaz, esok boleh datang lagi ajak kita orang semayang. Budak kecil-kecil, dia rindu sebenarnya. Rindu kasih sayang. Dia rindu. Jadi saya nampak orang yang lagi jauh, sebenarnya dia lagi rindu kepada kebaikan. Saya masa remaja dulu mungkin semangat terlebih. Mungkin saya pun tak pandai sangat nak bercakap. Saya pernah dulu berdakwah, pernah ada salah faham lah sikit. Orang ambil saya, satu pedalaman, ambil campak kat kubur, kampung asli. Salah faham dulu-dulu. Saya pernah buat dakwah lu orang pukul saya, jari kelingking saya patah. Kelingking saya patah. Saya pernah buat dakwah lu orang balut saya dengan kain. Lepas tu kat industri lu ambil baldi. Dalam tu satu baldi tu kencing kat tu. Dalam tu baldi tu kencing. Saya tak tahu kencing, saya tahu busuk je. Hari tu saya pergi dakwah satu tempat, dia orang jumpa saya ramai-ramai. Dia orang dah kerja dah, elok dah. Dia orang minta maaf kat saya, dia peluk saya. Ustaz minta maaf dulu, kami yang pukul Ustaz. Tapi yang paling berat dalam hidup saya dah lupa dah semua tu. Yang paling berat sekali bagi saya, hari mak saya meninggal. So, itu yang paling berat sebab dia bagi saya mak saya semangat saya. Sampai sekarang kalau saya penat, saya letih, saya rasa lesu, saya pejam mata, saya ingat mak saya senyum. Saya kata, ya Allah, kalau ada pahala untuk ini, saya hadiahkan untuk mak saya. Semua letih saya hilang. Sebab saya tak sempat belanja dia makan, saya tak sempat bawa dia pergi Langkawi, tak dapat pergi haji, spek mata dia pecah, tak sempat ganti, masa tak ada duit. Sekarang duit saya banyak juga, taklah banyak daripada itu. Tapi mak saya dah tak ada. Saya selalu sebut kat orang, kaya tu apa sebenarnya? Dulu kita makan sepinggan, makan berdua dengan mak. Ramai-ramai makan, makanan tak sedap, tapi berdua dengan mak. Suatu hari orang hidang kita makanan, daripada hujung sampai hujung. Kambing atas meja lagi. Tapi mak kita dah tak ada. Mana kaya sebenarnya? Mana bahagia? Tahu sebab apa? Sebab kaya tu apa? Kaya ni mensyukuri dan menghargai apa yang kita ada dalam hidup. Tu sebenarnya kaya. Tak salah jadi kaya nak kereta mewah, nak kapal terbang pun tak salah. Tapi salah kalau kita tak mensyukuri apa yang kita ada. Yang buat saya rasa bahagia sebab dia orang ni semua macam, saya suka jumpa orang yang kata orang panggil dia jahat. Saya tak panggil dia jahat, orang yang panggil dia jahat. Saya nampak mereka macam kita, sama ada mak, ada ayah. Dia orang pun sayang agama. Cuma kadang-kadang mungkin fahamnya begini, faham kita begini. Sebab saya macam sedih. Saya pagi tu bawa pergi ada 50 orang, saya buat kursus kan. Maknya-maknya begitu kan. Jadi bila pergi kursus, baru sampai Zuhur pertama, sembahyang Zuhur. Saya rakam tapi saya tak masuk lah. Nanti orang tengok lain macam sembahyang tu kan. Laki perempuan sebelah-sebelah sembahyang. Baru sembahyang Zuhur, semua orang nangis. Sepanjang saya hidup, saya tak pernah jadi imam, makmum menangis sembahyang Zuhur. Qiyamul selalu. Ustaz ajar kami sembahyang, bila Qiyamul sudah datang pukul 5, pukul 3 dia orang dah datang. Dia orang semua nangis-nangis. Dalam 50 orang tu ada 3 orang balik rumah. Sebab tu saya tak pernah sentuh apa yang mereka buat. Saya tak cakap awak salah, awak berdosa, awak masuk neraka. Dia orang selalu cakap macam tu kat saya. Saya berdosa Ustaz, saya jahat. Saya masuk neraka kan Ustaz? Saya tak gunakan. Saya kata tak. Awak baik, Allah sayang awak. Saya betul-betul maksudkan Allah sayang ni. Kalau Allah tak sayang dia, kan Allah yang jadikan kita semua. Lepas tu tahu apa jadi kat dia? Ada 3 orang saya hantar balik rumah. Hari dia berlari, dia peluk mak dia peluk dia, dah lama tak balik. Saya rasa sangat bahagia, sangat bahagia. Baik, satu hadis Nabi, Abu Bakar Siddiq tanya kat Nabi, ya Rasulullah, adakah betul kami tak boleh mengajak kepada kebaikan sehingga kami beramal kesemuanya, dan kami tak boleh mencegah kejahatan sehingga kami meninggalkan kesemuanya? Nabi SAW bersabda, Nabi sebut, tidak. Kamu terus mengajak kepada kebaikan walaupun kamu belum beramal kesemuanya. Kamu terus tegah kejahatan walaupun kamu belum meninggalkan kesemuanya. Bercakap baik bukan sebab kita baik. Bercakap baik itu sebenarnya kita nak cakap kat hati kita sendiri. Macam saya cakap ni, nampak kat kamera kat abang. Tapi sebenarnya apa yang saya cakap tu untuk hati saya sendiri. Saya pun belum tahu nasib saya lagi. Jadi itu pertama. Kedua, kata hadis yang lain, Aisyah radhiyallahu anha beritahu, kalau kita buat kebaikan, kita buat untuk orang benci kita, tapi Allah suka, satu hari orang yang benci kita tu akan sayang kita.
Kalau kita tinggalkan kebaikan untuk sukakan orang dan buat Allah marah, nak sukakan hati semua orang, buat Allah marah, nanti Allah buat orang yang sayang kita pun benci kita. Termasuknya kita buat baik kat orang, orang buat baik, terus buat baik, kita tak hidup untuk penghormatan orang, pujian orang, kita hidup untuk Allah sayang. Kalau susah sangat fikir dia orang pun tak bagi kita sesuap nasib pun, kalau kita nak fikir sangat tentang semua orang, yang penting kita buat perkara yang betul, dan perkara betul tu betul, salah tu salah. Jangan tukar, tapi yang penting sekarang macam mana kita nak bantu, kita dapat bantu semua orang, dapat buat kebaikan dan tinggalkan kesalahan. Saya rasa sangat gembira, saya rasa sangat bahagia, tapi saya selalu sedih sebab orang bila jumpa mana orang tanya juga, "Ustaz, macam mana dia ni Ustaz dah jumpa tak berubah pun." Tamu yang terkenal lah, kalau saya jumpa yang terkenal yang tengah tengah viral sikit kan. "Ustaz tak berubah pun, sama je." Jadi orang akan tag saya semula, bila dia buat balik orang tag saya, orang suka begitu. Tapi saya tak rasa apa-apa, cuma saya rasa sedih. Tahu tak kenapa? Orang tanya saya, "Ustaz, dia tak boleh berubah ke?" Bukan dia tak boleh berubah, itu urusan dia kan. Sebenarnya saya tak sempat beri masa untuk dia. So, saya selalu rasa bersalah dalam hidup saya. Saya ke mana saya selalu rasa macam masa saya tak cukup, dan saya selalu doa Allah berkatkan masa saya. Tak sempat nak jumpa, macam masa tak ada. Hari-hari orang mesej, "Ustaz, tolong saya, bantu saya nak berubah, saya nak jadi baik." Jadi siapa yang salah? Dia orang ke saya? Jadi sebenarnya salah saya. Jadi sebenarnya dia orang jahat tu tak dapat istiqamah sebab tak ada orang nak bantu dia, dan semua tu salah saya. Jadi saya selalu rasa salah saya. Satu, saya rasa kita doakan semua. Setiap kali nampak apa-apa yang kita tak berkenan ke, tak suka ke, benda yang kita nak ubah ke, untuk dalam keluarga kita, tanda ikhlas kita nak mengubah sesuatu, doa. Setiap kali nampak jangan kata, orang kita kan, mulut, saya ingat mulut kan. Ya, saya kena nampak kejahatan, ya Allah saya sayang dia, dia baik, jauh lebih baik pada saya, ada sikit dia salah, tolong ubah dia, macam tu. Ustaz, saya selalu ajak, bila nampak orang buat jahat, ya Allah tukar kejahatan dia kepada kebaikan, dan beri kebaikan tu juga kepada saya. Setiap kali. Sebab tu saya suka kalau jumpa orang cakap, "Ustaz, saya jahat, saya tak guna, saya berdosa, saya ni ahli neraka." Saya dengar saya tak pandai sembahyang, dia tak tahu baca Fatihah, saya gembira dengar. Saya macam rasa macam bahagia sangat. Saya tak benci, saya rasa bahagia. Sebab hari ini Allah beri peluang saya untuk bantu dia, dan saya tahu dia akan jadi orang baik. Jangan putus asa dengan anak-anak buat mak ayah. Suami jangan putus asa dengan isteri. Isteri jangan putus asa dengan suami. Jangan putus asa. Nabi tak pernah putus asa dengan kita semua. Kita paling kurang orang terdekat dengan kita. Jangan putus asa. Adik-beradik kita, mak ayah. Rapatkan hubungan kasih sayang sentiasa. InsyaAllah begitu.